Baik, Assalamualaikum uh, Salam sejahtera Salam GBN, Salam Malaysia dan Salam Kuasa Ketiga ya. Jadi uh, Live hari ini adalah berkenaan dengan satu uh, sumber ya, yang dilaporkan telah memberitahu ya, bahawa uh, ada usaha oleh kluster mahkamah khususnya Zahid untuk mencetuskan beberapa pilihan raya negeri, ya, dan dilaporkan uh, tiga pilihan raya negeri, iaitu di Perak, Perlis uh, dan Kedah, uh, ataupun yang ketiga tu saya tak pastilah, ya, so, tiga pilihan raya negeri dan diakhiri dengan uh, mencetuskan uh, pembubaran Parlimen ataupun pilihan raya umum. Jadi sejauh manakah kebenaran? Uh, dakwaan ini dan adakah ianya untuk menekan Anwar? Uh, so ini kita akan bincangkan hari ini atau saya akan bincangkan hari ini dan uh, saya juga akan membuat satu apa tu orang kata uh, komen ringkas ya sebelum saya mulakan ya uh, jadi Pastikan anda share ramai-ramai sebab benda ni saya nak lah, nak sangat-sangat lah, ya, pihak yang berkaitan untuk menjawab, ya. Baik, sebelum kita ke tajuk, ya, dan saya akan gunakan format baru di mana sekarang saya akan bertanya soalan yang ditanya kepada saya dan kemudian mengulaskannya terus, ya. Baik, sebelum kita mulakan, ada yang bertanya, um, uh, Regi, mengapa nampak? Uh, Laska dah berkurang banyak dalam page dan di YouTube dan sebagainya. Jadi sekarang ni saya nampak je laska saya sekat, ya sekat terus teruslah sekat terus dan uh, ataupun uh, halaman yang mencurigakan, ya Facebook yang mencurigakan, komen-komen uh, merapu Uh, yang yang meng, bersifat menghina dan sebagainya saya sekat terus dan begitu juga di YouTube ya yeah. uh, so itu jawapan dia. Baik. Benarkah akan ada usaha untuk cetuskan lebih banyak pilihan raya negeri selepas PRN Johor ni da, uh, dan seterusnya uh, menghala ke PRU ya yeah, untuk menekan Anwar dan bagaimanakah perkara ni boleh menekan Anwar jika benar ya ada rancangan Zahid ni atau kluster mahkamah untuk cetus pilihan raya negeri ya baik saya mulakan sebenarnya benda ni dah lama diberitahu kepada saya dah lama ya malah jangan terkejut benda ni sebenarnya sudah diberitahu kepada saya lebih setahun dulu sebab itu saya pernah membuat pendedahan uh, langkah tiga fasa kluster mahkamah menjurus ke PRU 15 dan anda boleh lihat ianya berlaku sebiji ya langkah pertama kedua dan ketiga jadi ini langkah ketiga baik saya jelaskan dulu misi nak cetus certus pilihan raya negeri yang terbukti ya masa zaman Muhyiddin di mana PPBM dan UMNO Bercakaran, bercatur di Sabah Sehingga kerajaan Sabah menjadi tidak stabil dan Akhirnya tercetus pilihan raya negeri Sabah Dan seterusnya Bercatur di Perak Cuba cetuskan pilihan raya negeri Perak Dan bercatur-bercatur di Melaka Dan kini di Johor Untuk menumbangkan kerajaan-kerajaan negeri Kadang-kadang kerajaan yang dipimpinnya negeri sendiri Untuk memastikan orang yang duduk sebagai menteri besar ke ketua menteri adalah orang kelas mahkamah atau orang zahid. Benda ni jelas di depan mata, kita dah lihat di Melaka, malah yang mencadangkan PRN Melaka adalah zahid sendiri. Ya. Dan uh, ini telah berlarutan sehingga hari ini bermula dari langkah Sheraton dan kita lihat bukannya perjuangan demi rakyat apa yang dikatakan oleh Zahid ni terang-terang ianya adalah kemaruk kuasa dan kedudukan dan aa, percubaan untuk mengembangkan kuasa kelas terkemah khususnya yang aa, kem Zahid ni jadi benda ni bukan baru dan aa, saya pun dah dedahkan dulu bahawa memang pernah ada perbincangan ya bahawa jika menguasai Barisan Nasional boleh menguasai banyak negeri maka sudah pasti jika parlimen dibubarkan jentera pentadbiran negeri boleh digunakan dalam fasa berkempen ya dan ini akan memudahkan Barisan Nasional kerana Barisan Nasional amat khuatir uh, akan kalah dalam uh, teruk dalam pilihan raya umum ke-15 ya okay. so ini bukannya satu perkara baru atau perkara yang mengejutkan ya persoalannya sekarang kluster mahkamah nak pilihan raya umum disegerakan dan khususnya Zahid, Najib dan sebagainya dan kalau boleh parlimen bubar esok pun mereka gembira bukannya sebab mereka tahu mereka akan menang mereka tahu PRU mereka tak akan menang tapi saya dah beritahu objektifnya adalah untuk memastikan bahawa jumlah kerusi yang diperolehi oleh barisan nasional dan pakatan harapan mampu mengatasi jumlah kerusi yang diperolehi oleh uh, kuasa blok ketiga atau blok kuasa ketiga ke anak panggil apa ke tak kisahlah ya atau alternatif lah, ya dapat mengatasi supaya PH campur BN ada saham untuk uh, berunding dengan parti-parti yang lain seperti GPS dan sebagainya untuk membentuk kerajaan jadi ini sebenarnya objektif ya dan uh, jangan uh, sekali-kali uh, apa sangkal dakwaan bahawa memang ada perbincangan-perbincangan antara Kem Zahid dengan Kem Najib uh, sorry Kem uh, apa tu uh, Anwar dan juga pernah ada perbincangan dengan DAP ke arah jajaran politik baru. Jadi apa yang kita lihat di luar tak sama dengan apa yang berlaku di belakang tab sebalik tabir dan kita sudah lihat banyak bukti Zahid menipu. Contohnya Zahid menipu Istana Negara, menipu Agong kononnya semua seluruh AMNO uh, sokong Anwar sebagai perdana menteri. Dan ini dilakukan 48 jam selepas Zahid pergi berjumpa Muhyiddin dulu dan uh, mengaku sokong penuh padu Muhyiddin. Ya, kemudian Anwar pun ditipu oleh Zahid. Ya, kononnya kami akan calonkan anda tapi last-last dia calonkan uh, Ismail Sabri. Lepas tu Anwar marah, dia masuk MOU, depa letakkan 31 Julai. Ma, sebagai uh, syarat ya parlimen tidak boleh dibubarkan sebelum tu sebab tahu kluster mahkamah terdesak jadi nak tekan kluster mahkamah untuk dapatkan sokongan seberapa banyak ahli parlimen yang boleh untuk sokong Anwar dan kemudian nak tekan kluster mahkamah untuk mengumumkan secara terbuka mereka sokong Anwar supaya Anwar dan PH setuju tarik sokongan Terai Ismail Sabri dan boleh cetus pilihan raya umum tetapi uh, nampaknya kluster mahkamah atau Zahid lebih cerdik dan apa yang mereka buat ialah mereka mencetuskan PRN Johor ya? jadi bila dicetuskan PRN Johor yang tertekan pula sekarang Anwar okay? sebab Zahid Najib takkan secara umum mengumumkan mereka sokong uh, Anwar sebab uh, rakyat yang dah meluat dengan BN ni akan lebih meluat jadi dia petakkan sebaliknya mereka nak tekan Anwar untuk tarik MOU jadi disebabkan MOU ni PKR, DAP semua dah kena teruk di Melaka, di Sarawak. Sebelum MOU pun, Anwar dah kena teruk di Sabah. Jadi mereka tidak ingin lalui satu lagi PRN sebelum PRU. Kalau lalui satu lagi PRN, PKR di Belasah teruk. Kemudian di PRU, rakyat akan dapat persepsi PKR ni dah hangus. Jadi lebih kalau dah nak masuk PRU lebih baik uh, PRN lebih baik masuk PRU so mereka tekan Anwar mereka cetus PRN uh, Johor. Jadi logiknya apa yang dibuat awal-awal oleh pakatan harapan betul iaitu pakatan harapan mengugut akan tarik MOU jika DUN Johor dibubarkan. Supaya bila DUN Johor dibubarkan dan pakatan menarik MOU, sekurang-kurangnya lah sokongan terhadap PKR yang dah hilang tu mungkin 10% boleh kembali kerana mereka melihat Anwar berpegang pada prinsip tak harus bubah dia Don Johor. Jadi mereka tarik balik MOU. Tetapi Pakatan Harapan pula dulu kata nak tarik MOU kalau Don Johor bubah. Lepas Don Johor bubah, beria-ia nak berkempen, nak bercatur siapa harus kerjasama dengan Pakatan dan sebagainya. Jadi nampaknya Anwar masih berdegil dan dia ingin Zahid dan Najib dan sebagainya melutut kepada dia. Jadi dia pemasuk PRN Johor. So kini tekanan akan diteruskan. Jadi menurut fahaman saya, Zahid seterusnya adalah perancangan untuk mencetuskan pilihan raya negeri di Perak. Ya, dan saya dengar di Perlis dan sebagainya. So tak rugi jika diperadakan PRN demi PRN dalam 2-3 bulan ni atau 3-4 bulan ni sebab mereka akan cuba kuasai jentera pentadbiran Sementara menunggu PH tertekan, teruk se Sehingga PH dan PN tarik sokongan terhadap Ismail Sabri dan tercetus PRU ha, Bagi mereka mudah, kalau Anwar tak suka, tak puas hati Lebih baik tarik sekarang, kita masuk PRU ya? Sebab mereka tahu, akhirnya BN ni tak akan menang PH tak akan menang malah BN campur PH pun berkemungkinan besar tak cukup untuk bentuk kerajaan tapi mereka tahu akhirnya Anwar PH ni akan terpaksa kerjasama dengan BN jadi tak ugi apa ya so inilah yang sedang berlaku menurut pemahaman saya bacaan saya dan apa yang saya diberitahu ya so itulah jawapan dia benarkah akan tercetus PRN PRN ya uh, so pertandingan sebenar di PRU adalah, adakah PAS, campur BN, jumlah kerusi dia boleh mengatasi jumlah kerusi yang dimenangi oleh blok ketiga atau blok alternatif ya? ha? sebab pada pemikiran kluster mahkamah, kalau menghala, yang saya nampak lah menghala ke mahkamah ni, confirm kantor eh, sekurang-kurangnya di sini ada peluang jumlah kerusi BN dengan PH melebihi jumlah kerusi blok alternatif dan jika ini berlaku, maka BN campur PH Ada saham untuk berunding dengan GPS Dan sebagainya untuk bentuk kerajaan Ya, sekurang-kurangnya ada harapan Sikit kat situ, berbanding Dengan kes mahkamah Yang saya lihat memang confirm Kan toy, ok So itulah Percaturan sebenar, itulah cabaran sebenar Itulah apa orang kata Pertaruhan sebenar Ya, so inilah penjelasan Saya berhubung, ya, benarkah Zahid merancang mengadakan PRN PRN negeri sebelum PRU. Ya. Apa yang saya lihat ini adalah untuk menekan Anwar. Dan saya juga nak lihat uh, sebut sedikit berkenaan Muhyiddin sampai hari ini tak jumpa butang. Ya. Uh, kalau dulu kata ya uh, kalau uh, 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 BN main-main depa -main, akan tekan butang tapi sehingga hari ni tak jumpa butang. Nah. So anda rujuklah live saya semalam berkenaan butang ni yang saya dah cerita panjang lebar. Baik, ada yang bertanya saya. Regi sokong ke PRU awal? Sebab ini akan menguntungkan kluster mahkamah. Dok. PRU awal ni memang nak jadi. Kalau anda baca percaturan ni bukan saya nak tak nak, memang akan jadi kluster mahkamah ni memang akan menang ok so ini bukan soalnya orang nak tak nak nombor satu nombor dua keadaan politik negara kita dah carca merbah dan rakyat sedang terseksa jadi memang kita perlu mandat rakyat demi kestabilan politik ataupun bubar parlimen dan kita adakan mageran ya yeah? so itulah pencerahan saya dan uh, sekali lagi saya tetap mendukung perjuangan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan uh, saya dapat melihat sebenarnya kesemua pihak cemas sekarang mereka sudah masuk fasa propaganda kerana tidak ada apa-apa lagi yang mereka sanggup buat boleh buat melainkan main propaganda jadi Zahid main propaganda dia ni cukup kuat UMNO cukup kuat bawah dia itu satu pembohongan besar UMNO melarat sekarang bawah dia dan Muhyiddin main propaganda dia cukup kuat, Zaid uh, Hadi main propaganda cukup kuat. Takkan tiga tiga betul? Ha? Zaid kata dia betul, Muhyiddin kata dia betul, Hadi kata dia betul. Takkan tiga tiga betul? Sedangkan politik negara carca merbah, negara sedang mudarat takkan tiga tiga betul? Ha? So pikir-pikirkanlah ya. Jadi uh, sebentar lagi di ruang tajuk saya akan letak link kepada artikel-artikel berkaitan. Jadi pastikan anda membacanya dan uh, link kepada saluran Telegram saya dan juga thethirdforce.net pastikan anda layari sebab uh, di sana saya sentiasa meletakkan ya perkembangan terkini. Baik, jika ada soalan boleh bertanya sekarang. Shah Nasri, bukan nak menekan dah sampai masa generasi muda jadi pemimpin. Okeylah, saya terima pandangan yang itulah. Muhammad Razi Inilah dikatakan strategi Ini bukan strategi sebenarnya Muhammad Razi terima kasih Ini adalah langkah terdesak Ya bukan strategi Ya Terdesak Kalau tak ada kes mahkamah Zahid Kluster mahkamah ni tak akan buat benda ni Sebab mereka tahu mereka akan kena teruk Ianya soal perbandingan Kalau belah ke arah mahkamah Memang confirm Nampak dah akan kena kalau belah sini walaupun peluang tipis untuk bentuk kerajaan tapi ada peluang. Jadi is logical cuba. Ya. Ha. So itu je Saya boleh katakan bahawa strategi di belah pembangkang, ini saya tak cerita mana PH ke mana, semua. Ya. Ha. Ah, ceracha merbah sikit. Tetapi by default disebabkan rakyat tercari-cari alternatif kat situ, mana-mana yang bentuk blok alternatif ni atau blok kuasa ketiga ni, ada kelebihan tu je pok teh kluster mahkamah pencetus huru arah tanah air politik uh, tanah air ya ini betul pok teh satu negara nampak ya you know? Jeffrey ha, Kedah pula lepas ni kot Dan percayalah Jika ada alternatif aa, Kluster mahkamah akan Terima natijahnya lah di PRU caca, caca Cici Strategi Amanda ni Nak selamatkan tengkuk sendiri Adalah aa, Betul lah tu Man doubt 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 oh ha, ni laskar ke apa ni pejuang saja yang betul ha, pertama saya bukan wakil pejuang kedua saya tak pernah kata pejuang saja yang betul tak pernah ha? tapi dia baru ya dan dia alternatif ya tapi kalau dengar Zahid memang Zahid nak satu negara percaya yang dia saja yang betul kalau dengar Hadi dia nak satu negara percaya dia saja yang betul kalau dengar Muhyiddin, dia nak satu negara percaya dia saja yang betul. Tapi hasil per, uh, pergabungan Hadi, Zahid dan Muhyiddin ni, kita boleh lihat ya, kerosakan yang dibawa kepada negara dalam tempoh hampir 2 tahun. Ya. Muhammad Azri, adakah kerajaan akan meluluskan 10 uh, KWSP untuk meraih undi rakyat minta pencerahan Tuan, tak tahu. Saya tak pasti tapi mereka terdesak ha, itu yang saya tahu dan uh, kerajaan ni adalah kerajaan amno dengan baik-baik kerajaan sekarang adalah kerajaan amno tetapi pihak yang mentadbir ni Ismail Sabri ni berpihak kepada PPBM dan Muhyiddin tidak berpihak kepada kluster mahkamah jadi di situ uh, kebarangkalian tipis mereka akan la mengambil langkah yang dapat membantu kluster mahkamah. Itu pandangan saya. Tapi adakah mereka akan lakukannya? Saya tidak tahu. Ya. Zaki Zaki, semoga rakyat Malaysia diberi panduan untuk memilih kerajaan yang benar-benar berjuang untuk rakyat bukan untuk ya, amin. Okey, saya pun tak nak panjangkan live ni. Jadi jika ada apa-apa soalan, saya akan ambil satu lagi soalan. Kemudian kita berakhir. Adakah Azhar Omar? Adakah muda ada peluang dengan undi 18 bertambah 745 ribu di Johor? Saya benar-benar tidak tahu. Ya, pasal muda, perancangan muda, even perancangan pejuang tak tahu. Tapi um, ada. PRN Johor ni akan lakar sejarah sebab ianya kali pertama ada kemunculan satu cabang kuasa ketiga ya yeah, saya nak akhiri live ni ha, so ok Sehingga kita berjumpa di lain masa ya. Assalamualaikum ja, dan, dan siaran ni akan diulang di YouTube Regi Jaisiri Taudin semalam malam ni. Jadi, Assalamualaikum, Salam Sejahtera, Salam GBN, Salam Malaysia dan Salam Kuasa Ketiga.